Inisiatif ini sebagai usaha menyediakan kemudahan internet yang lebih pantas kepada rakyat. Tahun hadapan akan ditumpukan pula pada negeri-negeri padat penduduk termasuk Pulau Pinang, Selangor, Johor, Sabah, Sarawak. Jadi perkhidmatan 5G adalah game changer bagi ekonomi negara masa hadapan yang akan mewujudkan peluang pekerjaan dalam kegiatan-kegiatan berteknologi tinggi. Perkhidmatan 5G adalah pencetus perubahan untuk ekonomi masa depan kerana ia membolehkan peluang pekerjaan diwujudkan dalam pelbagai kegiatan berteknologi tinggi. Beliau berkata demikian selepas penyerahan bantuan kepada kira-kira 200 buah keluarga di rumah prihatin at Grand Seasons di Ibu Negara.